tengok haraban ni. Jom lah. Kau kacau? Lihat tu, saja soilani, balloon balloon semua sehi pungki cici sehi logai cici. Kau mula kacau kau ibe? Oh, ha, ha, second, second, you mean second? आ सेरा कैंडल किला साइन कोल्ला तो अरे बाहर हो गया किला सेकर एक गोल गोल कौन कोई बा? Happy anniversary. Happy anniversary too. ना आई हूँ रोहमू जी के और पटी के खाजी
I'm